السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي tuan dan puan-puan Alhamdulillah kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada kali ini insya-Allah kita akan sama-sama membincangkan satu tajuk yang amat penting iaitu tajuk yang berkaitan dengan kaedah ataupun cara bagaimana kita nak melaksanakan bacaan surah Al-Fatihah dengan betul insya-Allah Tuan-tuan dan puan-puan sekalian ia merupakan suatu perkara yang amat penting dan dituntut oleh agama kita kerana seseorang yang ingin mendirikan salat di antara perkara yang perlu diambil berat ataupun perkara yang perlu kita sama-sama memahami iaitu bagaimana kita membaca surah Al-Fatihah ini dengan sebaik mungkin InsyaAllah dalam penerangan kali ini saya akan fokus kepertajuk surah al-fatihah ini dan insya-Allah kita akan kongsikan bersama. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, untuk ayat yang pertama surah al-fatihah bermula dengan bismillahirrahmanirrahim. Di mana bismillahirrahmanirrahim ini tuan-tuan sekalian, dalam mazhab kita as-Syafi'i wajib dibaca kerana ia merupakan salah satu daripada ayat surah al-fatihah. Tuan-tuan sekalian Pada Bismillahirrahmanirrahim ini Di antara perkara yang perlu kita ambil perhatian Ialah bagaimana kita nak membunyikan huruf-huruf Pada Bismillah ini Di mana saya suka Tuan-tuan sekalian Tempat yang perlu kita ambil perhatian yang pertama ialah pada huruf Ra ini. Ya, huruf Ra. Di mana dalam Bismillah ini, huruf Ra adalah merupakan huruf yang mesti dibaca dengan tafkhim ataupun mesti dibaca dengan tebal. Jadi tuan-tuan kena ingat ya, apabila kita nak membaca sesuatu huruf, nanti dalam dalam uh, perbincangan saya kita akan jumpa banyak lagi huruf-huruf tebal. Jadi tuan-tuan ambil ingat ini. Bila huruf tebal saja, bagaimana kita nak tunaikan huruf itu supaya dia bunyi tebal? Maka kawasan yang berfungsi untuk menebalkan huruf ini ialah pangkal lidah kita ha, Contoh macam di sini Bismillahirrahmanirrahim ha, Tak cukup kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim Salah ya, Mesti hir, hir. Bismillahirrahmanirrahim Jadi tuan-tuan sekalian Baris di bawah ini Ataupun baris Pada tiap-tiap huruf ini Perlu ha, kita bunyikan dengan betul. Contoh macam baris bawah. Kena bunyi b betul-betul. B ha, jangan bunyi b, bunyi b. Bismi, bismi sama juga mi. Jangan mel. Bismillahi. Ha, kemudian lam ini kita kena baca nipis. Bismillahi. Jangan ha, jangan kita tebal salah kita baca Bismillahi salah. Yang betul adalah Bismillahi. Baik. Kemudian hi ni bagi bawah, betul-betul kasrah kena bunyi bismillahii. Ya, hi. Kemudian masuk ra tebal. Bismillahirrahirrah. Ha, ah, begitu ya. Cuma ha ni kan tebal. Kadang-kadang ada setengah orang dia sebab disebabkan ra ni tebal, dia tertebal sekali dengan ha. Ya, dia baca bismillahirrah. Oh, hirrah. Itu ha pun tebal Salah Ha tetap kena nipis Yang tebal hanya ra Bismillahirrah Ha nampak? Hirrah Begitu Baik Bismillahirrahmani Ma kena nipis Sebab mim huruf istifal ha? Bismillahirrahmanirra Nirra ha, Tak perlu kadang-kadang setengah orang tu dia muncung bibir Dia buat macam ni Hir Nur. Ha, itu yang bunyi seolah-olah kadang-kadang baris depan. Ya, dia bunyi nur, nur. Ha, tak betul itu. Nirra, tak perlu muncung. Nirra. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim macam tu. Ya, baik itu untuk bismillah. Kemudian kita pergi kepada ayat yang kedua. Cuma him ni tuan-tuan, him ni boleh kita panjang dua pun boleh, empat pun boleh, enam pun boleh kerana dia adalah mad arid lis sukun boleh baca dua empat enam dan kalau kita baca dua bismillahirrahmanirrahim dua boleh kita baca empat bismillahirrahmanirrahim empat boleh juga kita baca enam bismillahirrahmanirrahim boleh eh ketiga-tiga keadaan itu tiada masalah. Baik. Itu untuk ayat yang pertama. Kemudian kita pergi kepada ayat yang kedua. Alhamdulillahirabbilalamin. Saya suka tuan-tuan sekalian, eh, apabila ayat-ayat Al-Quran ni saya nak terangkan, saya suka yang pertama saya akan tanya huruf tebal. Ha, di mana huruf tebal tuan-tuan sekalian? Ya, eh, huruf yang dibaca tebal dalam ayat yang per, ayat yang kedua ini Iaitulah pada huruf Ra Ra ni kena baca tebal ataupun tafkhim Ya Kena baca dengan tafkhim Jadi tuan-tuan sekalian Di sini perlu kita angkatkan pang pangkal lidah kita Rab Rab Alhamdulillahi Rab Rab Macam tu ha? Tak cukup kita baca Alhamdulillahi arab. Tak mau. Dia mesti Alhamdulillahi Ra Rab ha, Kena baca tebal yang lain daripada ra semua kena baca nipis. Okey? Baik, itu untuk huruf tebal dan huruf nipis. Kemudian tuan-tuan sekalian, pada alhamdu huruf lam ni, jangan kita buat begini. Kadang-kadang ada orang baca lam ni dia baca dengan daun lidah. Eh, saya tunjuk duster ni saya kata senang. Contoh duster ni eh. Duster ni katalah lidah kita. Kita jangan sebut lam di kawasan sini. Al, al, al. Salah. Alham Itu macam kita kenakan apa Kita punya daun lidah tu Tak mau Dia huruf lam ni kawasan sini Haa Ujung Ujung tepi lidah Eh ya, ujung tepi lidah Al Al Bukan al Haa bukan al Alham Salah Dia mesti sini Al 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 Haa itu Cara dia ya Sebut lam Dengan betul Alhamdu Kemudian huruf ha Kerudukan huruf ha ialah di tengah kerongkong. Alham alham di tengah kerongkong. Kemudian huruf dal du du alhamdu. alhamdu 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 ha, muncungkan kita punya bibir sebab dal ini barisnya di hadapan barisnya dhammah dhammah nak kena muncung alhamdu ha, muncung ha? kemudian lam ni Dibaca dengan baris bawah betul-betul Lillahi Lillahi Jangan lil Salah Lil Alhamdulil ha, Alhamdulillahi Baik Hi Betul-betul baris bawah Jangan he Hi Alhamdulillahi Rab ha. Tebalkan ra Bil pun kena baca baris bawah bagi betul. Kerana kadang-kadang setengah setengah orang kita dengarkan orang-orang uh, Melayu kita ni kita baca dengan alhamdulillahi rabbil. Ha dia tak cukup tepat bunyi baris kasrahnya atau baris bawahnya. Jadi beri betul-betul li hi eh ha? bi. Jadi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah bil alamin. Baik. Hurain ni tuan-tuan sekalian, kedudukan dia di mana? Tengah kerongkong. Ah, ha, huruf ain ni kedudukan dia di tengah tengah kerongkong sini. Jadi kita kena latih a a. kadang-kadang eh? orang kita ni dia suka sebut ain ni dia bunyi di hidung. Eh? dia baca a, -A. Ah, itu tak tepat sebenarnya. Ha kena bunyi di sini. Ah, ah. Bagaimana kita nak latih sebutan ain ni bagi betul? Tuan-tuan tutup je hidung. Ya, tengok ha. a ah, a ah, a ah. a. Tapi kalau tutup hidung, a, ah. ha ah. susah nak bunyi. Selama ni kita sebut ain tu di hidung rupanya. Jadi tak mau sebut di hidung. Mesti di sini. Alhamdulillah rabbil a bil a. Rabbil Alamin Itu cara untuk ayat yang kedua Min ni pun sama jugalah macam him ha, Tuan-tuan boleh pilih Sama ada nak baca dua harakat Empat harakat atau enam harakat Kerana dia adalah arid lisukun ketika waqaf Tapi kalau tuan-tuan sambung Baca dua harakat saja Kerana bila sambung dia tak jadilah arid lisukun Dia hanya jadi mad mad asli Kemudian kita pindah kepada ayat seterusnya Ar-Rahmanir-Rahim. Baik, tuan-tuan sekalian. Saya suka juga tuan-tuan bila sebut ayat ini yang pertama saya suka tanya huruf tebal. Ha, -ha kenapa? Kerana dalam al-Quran ni huruf yang dibaca tebal ataupun huruf yang dibaca tafkhim ni tak banyak. Contoh macam ayat ni kan, yang dibaca tafkhim hanya dua sahaja iaitu ra, kedua-duanya ra. Yang lain daripada itu kena baca dengan nipis. Jadi apa yang saya nak ingatkan Apabila huruf itu kena baca tebal Diangkat pangkal lidah kita ha? Eh? Ro Ro ha, Tapi yang jadi masalahnya tuan-tuan sekalian Kadang-kadang kita tertebal huruf ini Ada setengah orang dia baca macam ni Allah Allah Apa yang salah tu? Yang salahnya huruf Hamzah wasal Sedangkan Hamzah wasal ni kena baca dengan nipis di latihan kita kita bunyikan a dulu tanpa sebut ra lagi sebut a a a kita sebut eh, lepas tu baru kita adjust cuba sebut a campur dengan ra r r jangan orah tapi a arrah begitu cara dia kemudian yang ke seterusnya huruf ha tuan-tuan sekalian huruf ha ni pun huruf nipis Cuma ada di kalangan kita yang kadang-kadang dia baca ha ni tertebal. Dia baca arroh, arroh. Ha, habislah roh, ha salah macam tu. Sepatutnya ha tu kena nipis. Ha, yang tebal hanya roh. Tengok macam mana saya buat. A, arroh. Ha, nampak? Arroh. ya? Tak payah muncung. Tak payah muncung bibir. Eh, kalau muncung bibir kan tentu terjadi huruf waw. Kadang-kadang pernah kita dengar ada orang sampai bunyi macam ni. Arwah, oh, dah kunuri arwah belakang situ kan. Baik, tak payah. Ya. Arrah, begitu saja ya. Arrahmani, arrahmani. Ma tu nipis. Ni bagi jadi betul-betul bagi bawah ni. Jangan ni. Ni. Arrahmani. Ya. Kemudian Arrahim sama juga arah tebal. Arrahmanirrah ar rahmanir rahim -ra. Baik Kemudian Him Him Bagi jadi betul-betul baris bawah ni Jangan Him Ya yeah. Him ini kasrah ini Ah ha, Bagi jadi betul-betul kasrah Him Ar-Rahmanirrahim Him Ar-Rahmanirrahim Ha Macam tu cara dia Baik Tentang sekalian ya Sama juga Al-Him Boleh kita baca Dua harkat empat harkat dan enam harkat. Seluruh umat Islam dijemput ke pengajian Tajwid Al-Quran percuma. Saya nak suka untuk ibu ayah saya. Saya juga. Saya juga. Saya juga. Saya, juga. saya sayang pada ibu dan ayah. Yayasan Waipem, Yayasan Islam. Maliki Yaumiddin. Kalau kita lihat pada ayat ini Satu pun tak ada huruf yang dibaca tebal ha, Jadi tak ada masalah ya, Semua huruf ni kena baca dengan ni Nipis Cuma di sini tuan-tuan sekalian Bagi betul-betul Mali Ma Ma, ma" Jangan Ma Maliki Salah Bukan ma Tapi Ma Maliki ha? Eh? Nipiskan sebutan ma itu Kerana ma Mim adalah merupakan huruf Istifal Kena nipis Kemudian li bagi jadi li jangan ma mali tak mau ma li li bagi bawah. Begitu juga ki maliki maliki ha bagi bawah betul-betul ya. Yau ha tuan-tuan sekalian huruf waw ini cara sebut yang betul adalah dimuncungkan bibir. Kadang-kadang orang kita ni di sini masalahnya ha, dia malas nak muncung. Dia baca tu separuh je dia muncung tu separuh jalan. Maliki yaw yau ha, Tak mau dia mesti yau yau ha, Kena muncung Pasal itu cara sebut Huruf waw yang betul Maliki yaw Maliki yaw ha, Baik Mi eh, ha, Mi baik bawah Baik bawah ni biasanya orang kita Suka baca me Mi Jangan me Jangan, jangan me Mi betul-betul Maliki yaw mi ha, Mi ha, Kemudian din Maliki yaumiddin Tuan-tuan sekalian Pada huruf dal ni Terdapat syaddah Ya terdapat Syaddah Di masa yang sama ha, Syaddah merujuk kepada tanda Tanda sabdu Di masa yang sama Huruf dal ni juga Padanya terdapat sifat syiddah ha, Syaddah lain Syiddah lain ya Syaddah merujuk kepada tanda Syiddah merujuk kepada sifat syiddah Sifat sifat syedah ni apa dia? Ya itulah tertahan suara. Artinya masa kita sebut mid tu suara kita tersekat. Maliki yaumiddin. Nak pergi din tu dia macam tersekat. Maliki yaumiddin. Middin din. Mid din. Ha, yang salahnya kadang-kadang ada setengah orang tu dia ringankan sebutan dal. Dia baca macam mana? Maliki yaumiddin. Middin din. Maliki yaumiddin. Tak mau bagi clear se, apa sifat syiddah pada dal itu maliki yaumiddin ha tapi janganlah lama sangat jangan sampai maliki yaumiddin eh, itu dah lebih-lebih -lebih. ha sikit saja eh dia punya tertahan tu cukup sekadar tunaikan sifat syiddah sahaja macam ni maliki yaumiddin cukup baik tuan-tuan sekalian din ni juga boleh kita baca dua harakat, empat harakat dan enam harakat kalau waqaf. Tapi kalau kita sambung boleh baca dengan dua harakat sahaja kerana dia di mad asli. Tapi kalau kita waqaf, kita boleh baca dengan mad arid li sukun iaitu dua, empat dan enam. Baiklah. Kemudian ayat seterusnya iya kana'budu wa iya kanasta'in tidak ada satu pun huruf yang dibaca dengan tebal. Cuma sedikit peringatan. Kadang-kadang saya terdengar ada orang dekat huruf ain ni. Ha, dia baca macam mana? Iyyaka nur. Oh, dia tebal itu. Iyyaka nur. Tak mau. Salah itu. Ya, baca dengan nipis. Iyyaka na na no. Salah. Na'budu. Baik. Kemudian saya bincang, itu tempat yang selalu saya jumpa lah. Salah. Kemudian iya ni tuan-tuan sekalian pada kalimah iya ni ada huruf iya yang bersabdu. Di mana tuan-tuan sedia maklum makhraj untuk huruf iya ini ialah tengah lidah ya, yang menghala ke langit-langit. Tapi dia tidak menyentuh. Ha, jangan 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 apa jangan sentuhkan tengah lidah kita tu ke langit-langit tidak. Dia cuma menghampiri saja. Eh, elok dekat nak sampai dia tu. Eh, macam tu. Ha, dia bukan kena tak? Ya, jadi masa kita sebut iya ni tengah lidah kita tu iya iya ha, suara masih ada. Ha, suara masih boleh berlalu ya jari saut maksudnya suara masih ada. Jangan sampai terhenti suara. Ha kalau baca macam ni kan. Iyyaka na'budu wa iya ah ha, itu bererti kalau suara terhenti itu bererti tengah lidah anda sudah menyentuh langit-langit Eh? Ha? Sekarang kita tak boleh sentuh langit-langit tengah lidah. Cuma dia, aa, ha, macam itu, merapat sahaja. Iya, suara masih ada. Iya kena abudu. Ha, baik. Kemudian dekat huruf kaf ni tuan-tuan, pastikan dia ada hamas. Ha, hamas ni angin sedikit. Jangan banyak sangat, ada sikit saja. Iya ke, iya ke, ada ke. Jangan iya ka iyaka Oh tu tak ada angin salah itu ya itu tak, tak ada angin salah Ta, maksudnya Hamas tak berlaku macam tu bagi ada Hamas ka ka macam tu iyaka baik na'budu ha na'budu ni tuan-tuan sekalian bu dengan du ni baginya dhammah jadi pastikan bibir kita ni muncung pasal apa pasal dhammah punya cara sebut ialah memuncungkan bibir kita Iyaka na'budu Iyaka na'budu ha, Muncungkan bibir kita ya, Jangan tak muncung Kalau tak muncung nanti dia bunyi lain Dia bunyi tak cantik ha? Kena muncung Kemudian wa iyaka samalah juga di sini Wa iyaka sama dengan yang iyaka". Kemudian nasta'in Ah, ha, Di sinilah tuan-tuan sekalian ha, Nasta'in ni tempat yang kadang-kadang kita jumpa orang baca tak tepat. Dia baca macam mana? Nastain, nastain. Oh salah itu. Kerana sebutan huruf ta bukan macam tu. Sebutan ta kena nipis di sini. Ya. Yeah? Nasta, nasta. Ada angin, ada angin Hamas. Ha, yeah? nasta, nasta. Kemudian ain, ain di tengah kerongkong. Nasta'in Nasta'in A'in A'in Di tengah kerongkong Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ha, gitu Baik Nasta'in ni juga sama Boleh kita baca dengan dua harakat Boleh kita baca dengan empat harakat Boleh kita baca dengan enam harakat Cuma tuan-tuan sekalian, suka juga saya nak sentuh di sini pasal selalu orang tanya. Saya bila saya bagi kursus surah Al-Fatihah ni orang tanya, "Ustaz, dekat nastain ni nak kena muncung ke?" Tuan-tuan sekalian, sebenarnya nastain ni boleh baca dengan tujuh wajah. Ya boleh baca tujuh wajah kita waqaf pada nastain ini, iaitu tiga wajah dengan kita sukunkan nun. Ha, macam mana? Dua harakat serta sukun. Nastain. Ataupun empat harakat Nasta'in Ataupun enam harakat Nasta'in Enam harakat Kemudian kita boleh lagi tiga wajah ha? Kita tiga wajah, dua harakat, empat harakat dan enam harakat Dengan ishmam dia panggil Ishmam ni tanpa suara Selesai saja kita sebut Nasta'in terus kita muncungkan bibir kita Macam ni Nasta'in Ha, tanpa suara ha? Empat harakat nastain 6 harakat nastain ah ha, gitu itu namanya ismam boleh boleh tak ada masalah ataupun satu wajah lagi menjadikan semua tujuh iaitu dua harakat serta dengan raum apa dia raum raum tu kita bunyikan separuh saja ataupun satu pertiga baris hadapan ni ha, dia dengar tak dengar aja, sikit saja dan ai ni boleh baca dua harakat saja kerana nun tidak dibaca dengan sukun Maka tak bolehlah kita baca empat enam Dia baca dengan dua sahaja Kalau tuan-tuan baca dengan raum Macam mana bunyi dia? Nasta'inu Nasta'inu Macam tu ha, nu. Sikit saja Bukan Nasta'inu Itu penuh Tak Separuh saja Nasta'inu ha, Itu cara dia ya? Baik Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ha? Eh, kita nak baca nasta'in macam mana? Tujuh wajah tadi semua boleh Cuma yang biasa kita buat Yang dengan sukun nun Tak ada masalah ya Boleh macam tu Baik Kemudian ayat seterusnya Baik di sini ya eh? Dalam ayat ini tuan-tuan sekalian Kita ada beberapa huruf yang dibaca dengan tebal Iaitulah yang pertama huruf sad yang kedua huruf ra. Yang ketiga huruf ta dan yang keempat ialah huruf huruf qaf. Ha kenapa saya setiap kali saya tulis aje saya mesti cerita huruf tebal. Pasal tuan-tuan sekalian kebanyakan orang kita dia tak berapa clear huruf-huruf tebal ni. Ya itu yang pertama. Yang kedua kerana dalam mana-mana ayat al-Quran huruf tebal ni tak banyak. Sikit aje. Ha, sebab tu saya highlightkan huruf tebal. Jadi yang lain daripada huruf yang tebal itu semuanya huruf nipis. Ha, sebab itu saya suka highlightkan huruf tebal. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita sebut saja huruf tebal, saya selalu sebut tuan-tuan, apa yang berperanan nak menebalkan huruf-huruf tersebut. Ya, huruf apa tadi saya sebut semula? Huruf sad ni yang pertama. Yang kedua huruf ra. Yang ketiga huruf ta dan yang keempat ialah huruf qaf. Jadi peranan untuk menebalkan huruf ini iaitu ber apa uh, pada pangkal lidah. Ya, kita sebut pangkal lidah. Bukan makhraj dia pangkal lidah tuan-tuan jangan silap faham ya. Makhraj dia bukan pangkal lidah. Makhraj huruf sad ni ialah ujung lidah kita berada di belakang gigi bawah. Ha ya, kalau tuan-tuan boleh tengok mulut saya saya nganga -ngang tengok ah. Ha? ha lidah saya kan. Ha. Itu cara sebut sad. Lidah kita di belakang gigi ha. Os os Aus, pangkal lidah saja naik untuk tebalkan dia. Makhraj dia di situ. Jadi tuan-tuan sekalian, sebutan huruf sad ini jangan kita muncung juga. Pasal ada orang dia muncung, dia baca gini saya tengok. Ihdinas. Ah ha, itu kurang tepat sebenarnya ya. Ihdinasi, ihdinasi. Dia tak perlu muncung pun untuk tebal. Ha, cukup dengan angkat pangkal lidah. Kemudian si ini barisnya kasrah. Yang terbaiknya kita kita macam senyum sikit ahamudahkan ha, tak tak senyum pun tak apa tapi kalau boleh uh, kalau kalau tuan-tuan boleh buat tanpa senyum cuma untuk memudahkan saya kata kita macam senyum sikit mulut kita si si jangan terlebih-lebih sangat si sikit saja idinasi si ha, cukup baik jadi tuan-tuan sekalian bila tuan-tuan sebut huruf sad ini pastikan lagi sekali terangkat pangkal lidah kemudian begitu juga Ara sama juga Ra Kerana ra juga Ra tafkhim Ra tebal Si Ra Si Ra Begitu juga huruf Ta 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 ha, Terangkat pangkal lidah Tetapi Untuk huruf Lam Untuk huruf Lam Kadang-kadang orang kita tuan-tuan Yang selalu jadi masalah di sini Mana? Huruf Nun Huruf Lam Dia suka salah Sebab apa? Sebab dia terpengaruh dengan sebab sod ni tebal, dia tertebal juga nun. Dia buat macam mana? Ihdinas. Oh, nun tu dah dah jadi tebal macam itu. Sepatutnya nun ni nipis tuan-tuan sekalian ya. Sepatutnya huruf nun ni nipis. Latihan kita macam mana? Ihdina. Ha itu bunyi na. Ihdina, ihdina. Jangan ihdinas. Oh, itu salah huruf nun. Begitu juga di sini. Ha? Disebabkan to ni tebal, kita tertebal sekali dengan lam. Kita baca macam mana? Siratol. Oh, salah itu. Sepatutnya lam nipis. Ihdinas oh, siratul. Ha, tol. Macam tu. Bukannya tol. Nampak tak? Satu-satu huruf kita bincang. Kemudian, mustaqim. Tim ni, apa? Huruf isti'alak juga. Dia angkat pakal dah Namun begitu tuan-tuan Sekarang huruf Qaf ni sudah berbaris di bawah Jadi bila baris di bawah Dia taklah macam tebal macam dia baris atas Tuan-tuan jangan buat macam ni ya Jangan Mustaqim oh, Sebab nak tebal Kita pun buat macam tu Itu tak betul tuan-tuan sekalian ya Bila huruf Istia'lak ni baris ni di bawah Tebalnya sudah menjadi lemah ha? Jadi kita sebut Qi qi cukup dengan angkat pakar lidah dengan keadaan bibir kita sedikit macam tersenyum terbuka macam kita uh, macam kita senyum tu mustaqiqi mustaqim mustaqim itu cara dia bukannya mustaqim bukan tapi mustaqim baik suka juga saya sentuh huruf ta ni ya yeah, huruf ta ni huruf hamas musta ada angin mus Ta, musta ha mustaqim. Baik. Kemudian ha huruf ha tuan-tuan. Ni huruf ha. Ya, selesai untuk huruf tu, huruf ha. Kalau terbaiknya tuan-tuan, huruf ha ni jangan kita putuskan suara. Ha, jangan kita baca ih dina ih dina kerana huruf ha ni termasuk dalam huruf rakhawah. Ruk Rukawah ni dia tak mau putus suara Macam ni kita sebut yang terbaiknya begini Ihdina Ihdina Macam tu ya? Yeah? Ihdina Jangan Ihdina ha, Kurang tepat ya? Ihdina Siratal Mustaqim Ihdina Siratal Mustaqim Itu ha, cara dia ya? Yeah? Baik Selesai untuk ayat ini seluruh umat Islam dijemput ke pengajian tajwid al-Quran percuma. Saya nak duit -duit ibu ayah saya. Saya juga. Saya juga. Ah, saya juga. Saya sayang pada ibu dan ayah. Yayasan Waipem, Yayasan Islam. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk ayat yang terakhir dalam surah Al-Fatihah ini ialah siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baik. Saya suka macam saya sebut selalu ha, kita tengok di mana huruf-huruf yang tebal dulu. Cuma pembincangan saya saya ambil sekat-sekat Kita ambil hal ini dulu. Ha, memudahkan untuk pembelajaran kita. Baik tuan-tuan sekalian. Daripada Siratul ladzina an'amta alaihim sampai sini ada berapa huruf yang kita kena baca tebal? Ha, sudah tentulah ha, eh, kita boleh jawab iaitulah yang pertama huruf sad kerana sad terdiri daripada huruf isti'la kemudian yang kedua huruf ra kerana huruf ra adalah merupakan huruf ra uh, tafkhim sebab dia bagi di atas kemudian ta ya eh, huruf ta juga huruf isti'la jadi tiga huruf ini kena baca tebal. Jadi selalu saya ingatkan kepada tuan-tuan dan puan sekalian untuk menebalkan satu-satu huruf itu fungsi utama dalam mulut kita ialah di bahagian pangkal lidah Jadi tuan-tuan cuba latih sebut Si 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 ha, Jangan sebut muncung Jangan si Si Itu tidak tepat sebenarnya Sebut si Si ha, Pangkal lidah kita naik Begitu juga keadaan hujung lidah kita tu di belakang gigi Kerana itu makhras bagi huruf sad ha, Dan pangkal lidah dinaikkan Si Ra Ra ha, Huruf ra tebal Ra Ra tak perlulah melampau-lampau sampai oro, siro itu tebal sangat atau lebih sangat. Biasa saja. Siro cukup siro. Aa, yang tak betulnya sira. Ha, itu salah lah. Sira ros roni pes itu salah. Ya kena tebal. Tafkhim siro siro baik. To sama juga diangkat pangkal lidah. To si ro to baik selesai untuk huruf tebal. Kemudian tuan-tuan sekalian, kadang-kadang orang kita ni itu saya selalu sebut tuan-tuan. Ya, dia dia belajar huruf ni tebal, bagus. Tetapi kadang-kadang dia terlupa huruf lam ini nipis. Dia terbuat macam mana? Dia tebalkan pa ni siratol ha tol. Itu lam sudah jadi tebal. Salah. Ha? sepatutnya lam ni nipis. Siratol. Ah ha, macam tu. Siratol. Bukannya Siratul Bukan Tapi Siratul Lam nipis Kemudian tuan-tuan Huruf Zal Ini juga satu Huruf Zal ni macam mana sebutan yang betul tuan-tuan Huruf Zal ni tuan-tuan kena ingat ya Ni kata gigi kacip atas Ini kata lidah kita eh? Ujung lidah kita tu betul-betul berada di bawah Kepala gigi Ha, ataupun senang selalu orang sebut Lidah tu keluarkan sikit ha, Boleh lah Kalau lidah tu keluar dia kena Cuma yang dikendakkan sebenarnya Cukup dengan ujung lidah Menyentuh kepala gigi atas Okey Z Z Jangan rapatkan gigi Kalau kita sebut Z Z itu Zai eh, Kalau baca Sirotallazi Itu Zai ha, Salah tu Salah tu agak besar Tuan-tuan sekalian Kerana sudah menukar huruf Zal jadi huruf Zai ha, Kalau semayang Boleh membawa kepada tidak sah solat Kerana huruf Zal dengan Zai Berbeza cara sebut dia Dalam fatihah huruf yang kita sebut Ialah huruf Zal ha? Siratul ladhi Zi Siratul ladhi Zi ha, Begitu, baik Kemudian Naan ha, Di sini selalu juga tuan-tuan sekalian ya. Saya selalu jumpa kawan-kawan kita Di luar sana bila dia baca Di sini tempat yang kadang-kadang Dia selalu salah ya. Dia baca bunyi macam ni Siratul ladhina An'am ha, an -am, dia bacanya Baik tuan-tuan sekalian, ini huruf apa? Ini huruf Hamzah Nah, eh, huruf Hamzah ni di mana kedudukan makhrajnya? Sudah tentu kita faham huruf Hamzah keluarnya di pangkal kerongkong. Jadi sudah tentu bunyinya a a a baik ini huruf ini huruf ain huruf ain di mana kedudukannya di tengah kerongkong kalau tadi huruf hamzah di pangkal kerongkong huruf ain di tengah kerongkong jadi bila kita baca siratal ladzina an'am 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 ha, Nampak? Dia pangkal dulu Siratul lazina an'am Haa Begitu cara dia Dan Inun in Jangan dengung Haa Sebab nun ni hukumnya il iz, Izhar Jangan dengung ya, Salah kalau kita baca Siratul lazina an'am Salah Yang betul adalah Siratul lazina an'am ta'alayhim Haa Begitu cara dia Baik Kemudian tuan-tuan sekalian uh, Ha ni Ta Huruf ta Pastikan ada angin Ada hamas An-na'am ta ha, Jangan tebal ya Jangan An-na'am ta ha, salah An-na'am ta alaihim Salah Yang betul adalah An-na'am ta alaihim ha, Ringan saja sebutan dia Baik Kemudian terus kepada ayat seterusnya Ghairi sampai habislah Tuan-tuan sekalian dalam ayat akhir ini ha? Ada berapa tempat Huruf yang dibaca tebal Ada Empat Mana dia? Ini yang pertama ya Ghain Yang kedua Juga huruf Ghain Yang ketiga Huruf Bod Yang keempat Huruf Bod ha, <tampak> Saya tanda ya Tentang segalanya. Yang pertama kena baca tebal Huruf Ghain Satu Yang kedua Huruf Ghain Yang ketiga Huruf Bod Huruf Bod yang keempat uruk dot juga pada ayat yang ghairul maghdu sampai wal dhalin ini ya. Baik tuan-tuan sekalian. Jadi ingat eh? selalu saya sebut bila huruf tebal naikkan pangkal lidah. Jadi kita sebut macam mana ghain? Cuba sebut ra. Ra. Naik pangkal lidah saja. Tak perlu kita naik habis semua lidah kita. Ha? jangan sebut gini. O. Oh. itu dah terlampau lebih sangat lidah kita naik. Naik pangkal saja. Ra. Ra. Ra macam tu saja. Baik. Kemudian tuan-tuan, selesai huruf ghain yang tebal, kita akan berjumpa dengan huruf ya. Huruf ya ni nipis. Ha? jadi jangan jangan kita baca tebal. Kadang-kadang kita dengar ada orang baca gini, oi, oi. Oh, itu salah huruf ya. Sepatutnya macam mana? Oi, oi, macam tu. Ya, ghairi, ghairi, bukannya oi, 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 salah. Oi, selesai ghain yang tebal, ya yang nipis. Kemudian huruf ghain yang kedua tebal juga. Ha eh, tuan-tuan sebut mau mau pangkal lidah naik. Mau ha, cukup. Ha eh, tak perlulah melampau-lampau sampai mau mau itu melampau sangat. Biasa saja. Mau mau cukup. Ya. Eh? Begitu juga du. Ha huruf dot ni susah tuan-tuan sekalian ya. Eh? Huruf dot ni susah. Du. Di mana makhraj dot? Tuan-tuan sekalian, huruf dot ni tuan-tuan saya boleh pegang pegang duster ni ya. Eh? Kita cuba lihat duster ni, saya ibaratkan duster ni adalah kita punya lidah Ya, yeah? baik Di mana kedudukan huruf dot Ha, ni hujung lidah kita Ini pangkal lidah, belah dalam lah ha, Bila sebut hujung yang depan lah Baik Di mana huruf dot? Huruf dot di sepanjang tepi lidah Ini tepi lidah ni Ha, ni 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 Sepanjang tepi kawasan sini Ya, yeah? sepanjang tepi lidah ini ke mana? diangkat ke geraham sebelah atas. Ha, kalau boleh buat dua-dua belah bagus. Tapi kalau tak boleh buat tepi ke dua-dua belah, boleh kita pilih sama ada kiri atau atau kanan. Ah ha, du magdu. di sini waladdu ha, waladdu waladdu. Ah begitu ya. Jangan guna hujung lidah banyak sangat. Kadang-kadang setengah orang dia baca macam mana? Waladdu walad Ha, itu dia guna hujung lidah. Dia tak guna tepi tu. Ya, kalau kita guna tepi, walabdo, walabdo. ah begitu. Jadi, huruf tebal, satu, dua, tiga, em, um, empat. Huruf tebal, ya. Cuma, tuan-tuan, suka saya ambil perhatian di sini. Di mana tempat yang selalu orang salah. Tuan-tuan sekalian, dia belajar huruf rain. Tebal, bagus. Tapi, huruf ya kena nipis. Rai, rai. Jangan, oi. Salah. Rai, ya nipis. Kemudian huruf ghain tebal tapi huruf mim janganlah tebal. Kadang-kadang ada orang baca maw. Maw itu salah huruf mim. Huruf mim tetap bunyinya ma. Ghairil ma. Ha baru masuk ghain yang tebal. Ghairil mag. Ghairil mag macam tu. Kemudian bi alaihim wa Ah ha, di sini selalu orang salah. Ni pada huruf lam ini. Apa yang salahnya? Dia dah tebal awal-awal lagi. Dia baca macam mana? Walab. Oh, walab. Salah lah itu. Yang tebal hanya dot. Jadi tuan-tuan kena buat latihan. Cuba baca sampai wala sahaja. Ghairil <Sing> maghubi alaihim wala. Wala. itu bunyi lam. Jangan kita tukar lagi. Ya, Bila kita sambung dengan dot, kekalkan bunyi la itu ghairil maghdubi alaihim wala ha baru kita latih masuk kepada dot pelan lahan ya jangan kita tukar bunyi lam itu ghairil maghdubi alaihim wala dda wala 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 ha bukannya wallad salah ataupun walad pun salah walad salah walam wala ha begitu Kemudian dot ni tuan-tuan jangan diputuskan suara. Suara dia masih ada. Ha jangan wairil maghdubi alaihim walad. Ah itu tak tepat. Ya, pastikan suara masih ada pada walad <tell singing> ha, walad ada begitu. Wairil maghdubi alaihim walad. Baik. Walau dhalin ini tuan-tuan sekalian Kita baca dengan enam harakat Bagi mereka yang cukup nafas Yang sempurna nafasnya Sangat dialu-alukan atau sangat dicadangkan Supaya baca enam Sebaik mungkin Tapi kalau tak cukup nafas apakan dayalah Setakat mana yang dia mampu Tapi yang bagi mereka yang sempurna nafasnya Kena baca dengan enam harakat Baik Selesai saja kita baca Walau dhalin Kita berjumpa dengan huruf Lam kan Huruf Lam ni kena nipis. Huruf <tuk tangan> Lam kena nipis. Jangan kita baca Waalaikum <tuk tangan> Itu salah huruf Lam. Huruf Lam nipis. Macam mana buat? Waalaikum <tuk tangan> Ha Nipis. Salam. <tuk tangan> kan? Jangan baca Salam. <tuk tangan> salah itu itu yang pertama yang kedua tuan-tuan sekalian setiap mad lazim ini namanya mad lazim kalimi Insya insyaallah dalam pelajaran tajwid kita bincang itu jadi dibaca dengan enam harakat ya ba ni cuma setelah selesai Walau dha enam harakat kita nak sebut lam ini dia ada satu istilah kita sebut annabar annabar tuan-tuan annabar ni apa kita baca tu bagi ada sedikit suara berlekuk ataupun lebihkan sikit suara di situ ha? ataupun uh, kita katakan sebagai apa suara tu berlekuk lah ha? ataupun bahasa mudahnya orang kata njut sikit ha? njut sikit suara tu kan Ha, nak masuk dalam Bol ha, Jangan kuat sangat Biasa saja Sikit saja wairil عليهم ولا الضالين. ya lid ni boleh baca 2 harakat boleh baca 4 harakat boleh baca 6 harakat jadi saya rasa untuk perbincangan kita dalam tajuk surah al-fatihah ini alhamdulillah sampai di sini saya rasa dah pun uh, clear lah dah pun selesai untuk perbincangan kali ini insya-Allah kita akan uh, uh, baca seluruhnya daripada awal sampai habis. InsyaAllah ya. Baik, saya baca. Tuan-tuan tengok pergerakan mulut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sekali, Bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم sirat allazina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim walad dallin amin baiklah insyaallah tuan-tuan sekalian saya doakan semua akan dapat membaca surah al-fatihah ini dengan sebaik mungkin namun begitu saya mohon beribu kemaafan di atas kekurangan dan kelemahan. Jika sekiranya ada kesalahan saya mohon tuan-tuan dan puan-puan boleh betulkan saya insya-Allah. Dengan itu saya mohon lagi sekali uh, jumpa anda uh, di mana-mana tolong tegur saya lah. Kalau <gumlah> jumpa anda di mana-mana kita kita kita, kita sembang-sembang, bincang-bincang tak ada masalah. Jadi dengan itu saya mohon beribu-ribu maafan. wabillahi taufik hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.